Dilahirkan pada 28 September 1952 di Kampung Jurat Elahi, Bukit Pasir, Batu Pahat. Bagaikan satu anugerah buat Abdul Rahman Habib dan Jamilah Muhammad Taki kerana memiliki putera ini. Beliau merupakan anak sulung daripada 6 orang adik-beradik yang terdiri daripada 4 orang lelaki dan 2 perempuan. Seunggul namanya, itulah Azizul Rahman Abdul Rahman. Ku petik bintang, bintang, biarpun banyak halangan, rela tempohi segalanya. Onak yang ku pijak bagai tak terasa. Azizul Rahman memulakan alam persekolahannya pada tahun 1959 di SK Parit Sulong dan melalui beberapa buah sekolah seperti SK Parit Bilal dan SK Sri Binjai Tongkang Pecah sebelum ke peringkat sekolah menengah di SMK Datuk Bentara Luar antara Januari hingga Jun 1965. Beliau belajar di SMK Datuk Sulaiman mulai Jun 1965 dan menamatkan pengajiannya di sekolah ini pada tahun 1969. Pernah melanjutkan pelajaran di Institut Teknologi MARA dalam bidang perakaunan antara Januari hingga Mac 1970. Namun kemudiannya menukar arah ke tingkatan 6 di Sekolah Menengah Persekutuan Batu Pahat, iaitu sebuah sekolah swasta pada April 1970. Seterusnya, beliau melanjutkan pelajaran ke Maktab Perguruan Temenggung Ibrahim, Johor Bahru dalam pengajian Melayu dan Ilmu Alam antara 1974 hingga 1975. Beliau memulakan jejak graduannya di Universiti Kebangsaan Malaysia pada 1981 dalam bidang Linguistik dan Tesel dan berjaya memperolehi ijazah sarjana mudanya yang pertama pada 1984. Sekali lagi, memburu permata ilmu di UKM antara 1984 hingga 1985. Kali ini pengkhususan beliau dalam bidang linguistik. Justru beliau memperolehi ijazah sarjana muda pesuratan Melayu dengan kepujian kelas pertama Universiti Kebangsaan Malaysia. Ku sedar sejak mula tiada jalan. Mendirikan rumah tangga dengan Cik Rahmah binti Ahmad pada 1 April 1977. Hasil perkahwinan tersebut, beliau dikurniakan 3 orang puteri dan seorang putera. Tapi ku yakin di dalam hati akhirnya terputar jua sumpah dan janji. Walau sukarnya bagimu sayang, perjalanan menyakitkan, tapi hadapilah dengan kesabaran, kan tiba kebahagiaan. Pada tahun 1976, beliau dilantik sebagai guru penolong C2 di Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Sri Lanang Mua Johor sehingga menjawat jawatan penyelia petang sebelum melanjutkan pelajaran ke UKM pada tahun 1981. Kemudian beliau meneruskan tugasnya di SMK Datuk Sulaiman Parit Sulong sebagai guru penolong D1 pada tahun 1985. Di sinilah bermulanya lonjakan saujana dalam perkhidmatannya apabila beliau mula merintis program majalah dalam kelas MDK. Dari situ juga beliau menelusuri liku-liku guru cemerlang DG2 yang dikurniakan pada tahun 1995. Beliau juga pernah menerbitkan akhbar sekolah iaitu Wacana SMDS.
Antara sumbangan beliau sebagai guru cemerlang ialah meningkatkan prestasi bahasa Melayu SPM di beberapa buah sekolah termasuk SMK Datuk Sulaiman, SMK Datuk Bentara Luar dan SMK Penghulu Saad. Beliau juga menerbitkan antologi cerpen Spectrum hasil tulisan pelajar dan buku Mutiara Kata di SMK Datuk Sulaiman antara 1999 hingga tahun 2000. Pada tahun 2004, beliau telah melangkah setapak lagi dalam kerjayanya sebagai pengetua DG48 di SMK Bekok Segamat. Beliau dilantik sebagai guru cemerlang DG54 dan ditempatkan di Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi pada 1 Mei 2005. Manakala pada tahun berikutnya, iaitu pada 1 Januari 2006, beliau dilantik pula sebagai guru cemerlang Grade Hasi untuk guru bahasa Melayu, iaitu yang pertama dilantik ke jawatan ini di Malaysia. Sepanjang perkhidmatannya, Azizul Rahman telah menyampaikan ceramah dan kertas kerjanya sehingga peringkat kebangsaan dan antarabangsa khususnya mengenai bahasa Melayu. Beliau kembali semula berkhidmat di SMK Datuk Sulaiman pada tahun 2007 sehingga kini. Tiada batasannya usia atau lupa kita bersama memulakannya sehingga ke akhir kita terus. Penulisan begitu sinonim dengan Azizul Rahman. Beliau mula menghantar tulisannya ke Dewan Bahasa dan Pustaka semenjak darjah 5 lagi, walaupun hanya dengan menggunakan pensel. Hasil penulisan pertamanya disiarkan di dalam majalah Mastika pada tahun 1974, iaitu ketika masih menuntut di Maktab Perguruan Temenggong Ibrahim. Beliau terus bergiat dalam penulisan semasa menjadi guru di SMK Tun Sri Lanang, Bukit Serampang, Muar. Mula menulis dalam Akhbar Watan, Utusan Melayu, Utusan Malaysia, Berita Harian, Majalah Mastika, Majalah Aktual dan Majalah Al-Islam. Semasa di Universiti Kebangsaan Malaysia, beliau terus menulis untuk menampung perbelanjaan pengajian. Di samping itu, beliau turut menjadi penterjemah Majalah Dunlop Malaysia daripada Bahasa Inggeris ke Bahasa Melayu. Di samping menulis dalam Akhbar Utusan Malaysia dan Berita Harian, beliau terus menulis dalam jurnal Dewan Bahasa, terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Buku pertama yang ditulis secara perseorangan ialah buku Wacana Bahasa Melayu SPM, terbitan Pelangi Sendirian Berhad pada tahun 1989. Antara genre penulisan beliau ialah buku ilmiah, buku teks, buku kerja, buku rujukan, soalan ramalan, antologi cerpen, rencana ilmiah dan pandangan dan pendapat di dalam akhbar. Setakat ini, beliau telah menghasilkan 99 buah buku yang kebanyakannya dijadikan rujukan untuk bahasa Melayu. Ternyata, hobinya yang suka menulis telah menyerlahkan potensi besarnya dalam arena pendidikan di sekolah sehingga ke peringkat nasional dan antarabangsa. Sepanjang dunia pensiswazahan, penulisan dan perkhidmatannya sebagai guru dan penjawat awam, beliau telah dikurniakan beberapa anugerah. Antara anugerah yang berprestij, Pingat Emas Universiti Kebangsaan Malaysia 1985, Anugerah Dekan Universiti Kebangsaan Malaysia 1984, Penghargaan daripada Dewan Bahasa dan Pustaka kerana telah merintis program majalah dalam kelas MDK di Malaysia, Anugerah Khidmat Cemerlang SMK Datuk Sulaiman 1992, Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Perkhidmatan Awam Melintang 1993, Guru Cemerlang DG2 Kumpulan Pertama 1995, Guru Kreatif Daerah Batu Pahat 1997, Anugerah Guru Inovatif Negeri Johor
Anugerah Penulisan Terbaik Kajian Tindakan Kebangsaan oleh Institut Aminuddin Baki, 1998. Anugerah Pingat Ibrahim Sultan PIS Pangkat 2 daripada Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor pada tahun 2005. Dan yang terakhir, Anugerah Excellent Author daripada Penerbitan Pelangi pada tahun 2009. Walau sukarnya bagimu sayang, perjalanan menyakitkan, tapi hadapilah dengan kesabaran, kan tiba kebahagiaan. Harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Benih yang baik tercampak ke darat menjadi pohon, tercampak ke laut menjadi pulau. Seluruh institusi Datuk Sulaiman sesungguhnya merasa bangga kerana di sini pernah ada permata yang tergilap dan berkilauan cahayanya menerangi bukan sekadar sekolah ini, bahkan seluruh alam pendidikan di Malaysia. SMK Datuk Sulaiman khususnya dan dunia pendidikan Malaysia amnya akan merasa kehilangan dan kekosongan yang amat besar dengan persaraan seorang guru berjiwa besar dan berusaha gigih seperti beliau. Selamat bersara buat guru cemerlang yang banyak berjasa, Azizul Rahman Abdul Rahman. Tiada batasannya usia. Kita bersama memulakannya, sehingga ke akhir kita terus berdua, sehingga ke akhir kita terus berdua, sehingga ke akhir kita terus berdua.